Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Saudara-saudara sekalian, mula timbul spekulasi yang lebih jelas iaitu adakah Anwar akan berdamai dengan PAS? Adakah PAS akan bersama dalam kerajaan perpaduan tidak lama lagi? Ini susulan kelihatan Perdana Menteri Anwar Ibrahim semakin akrab dengan dua buah negeri di bawah kerajaan Pas. Tentulah yang pertama adalah kerajaan Kelantan dipimpin oleh Pas. Baru-baru ini Anwar Ibrahim telah pun datang ke Kelantan dan telah pun tercapainya persetujuan ataupun tercapainya keadaan damai antara Anwar dan juga Menteri Besar Kelantan sehinggakan banyak projek yang bakal dibuat di Kelantan. Selepas daripada itu, kali ini yang lebih mencerahkan lagi harapan mungkin PAS akan menyertai Kerajaan Perpaduan dan akan terbiarlah Parti Bersatu keseorangan dalam perikatan nasional apabila Anwar Ibrahim membuat satu lagi lawatan perjumpaan secara tertutup yang amat damai bersama dengan Menteri Besar Terengganu iaitu Samsuri hari ini sekali lagi kita dikabarkan dengan satu lagi kemungkinan yang akan membawa kepada perdamaian dan tidak mustahil untuk PAS menyertai kerajaan perpaduan Hari ini Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim mengarahkan agensi berkaitan untuk menoktahkan miskin tegar yang berlaku di Terengganu. Menurut Anwar, terdapat 1663 keluarga sehingga 2 Mei yang masih berada dalam kelompok miskin tegar di negeri Terengganu. Menteri Kewangan Berkenan berkata demikian sempena kunjungan di negeri di takbir PAS itu. Dalam masa sama, Anwar mempengerusikan taklimat pembangunan negeri yang dihadiri Menteri Besar Terengganu serta ahli-ahli mesyuarat kerajaan negeri. Turut hadir mewakili kerajaan persekutuan ialah timbalan Perdana Menteri, Menteri-Menteri, Ketua Setiausaha Negara serta pegawai-pegawai kanan lain. Perbincangan hari ini memberi fokus kepada pelbagai projek pembangunan penting merangkumi tebatan banjir, bekalan air, keterjaminan makanan, keselamatan di pintu masuk pusat pelancongan negeri dan kesejahteraan sosial. Saya juga menerima penerangan terkait isu kemiskinan tegar di Terengganu di mana sehingga 2 Mei 2024 terdapat 1663 keluarga masih berada dalam kelompok miskin tegar di negeri ini Saya turut mengarahkan agensi terlibat untuk menyelaras gerak kerja bersama kerajaan negeri bagi menoktahkan kemiskinan tegar di Terengganu kata Anwar Ibrahim menerusi catatan Facebook beliau Saudara-saudara sekalian sulan daripada itu ataupun terdahulu sebelum itu laporan juga telah dibuat dalam harapan Delhi, projek bela nasib rakyat tidak akan ditangguh walau negeri pembangkang. Inilah satu sifat yang amat luar biasa ada pada Anwar Ibrahim, tidak pernah berdendam bahkan membantu siapapun. Kerajaan perpaduan akan melaksanakan projek berkaitan untuk kepentingan rakyat walaupun negeri yang ditakbir pembangkang. Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim berkata komitmen itu dibuktikan dengan pelbagai program pembangunan yang dilaksanakan bagi memastikan kepentingan rakyat tidak terabai di negeri terbawi. Tapi saya nak tegaskan di sini tolonglah menolak sesetengah tomahan bahawa kita tidak berikan pertimbangan bantuan walaupun kerajaan negeri itu dipimpin oleh parti yang lain iaitu pembangkang. Betul ada sedikit perbezaan ideologi tetapi dalam soal program untuk rakyat dasar kita dan keputusan kita projek-projek untuk membela nasib rakyat kita tidak akan tangguh dan kita akan laksanakan untuk kepentingan rakyat kata Anwar Ibrahim saya maklumkan kepada Menteri Besar Terengganu yang kerajaan persekutuan tidak pernah tinggal atau meminggirkan kerajaan negeri demi kepentingan rakyat kata Anwar Ibrahim Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda, tekan butang subscribe. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazli Unity Channel. Ini pengakuan terkini Daim Zainuddin berkait dengan kes mahkamah beliau. Mengejutkan seluruh rakyat Malaysia apabila Daim tiba-tiba mohon supaya kes gagal istihar harta didengar di hadapan hakim lain menjadi persoalan netizen ialah kata mereka apa yang menyebabkan Daim Zainuddin bertindak memohon supaya kes beliau itu didengar oleh hakim mahkamah lain atau hakim lain. Adakah beliau dapat menghidu bahawa beliau mungkin akan kalah dalam kes beliau kalau hakim yang lain atau hakim yang ada sekarang ini yang masih mendengar kes beliau apa tujuan dan motif Daim Zainuddin memindahkan kepada hakim yang lain kata mereka Laporan kali ini ada jawapannya Bekas Menteri Kewangan Tun Daim Zainuddin memohon supaya Kes gagal mematuhi notis dengan tidak mengistiharkan harta Termasuk beberapa kenderaan mewah syarikat dan hartanah yang dihadapinya Didengar di hadapan Hakim Mahkamah Syaisen lain di sini Timbalan Pendakwa Raya Low Chin Ho maklumkan perkara itu ketika sebutan kes di hadapan Hakim Azura Alwi hari ini. Menurut Low, pihaknya memerlukan masa untuk membalas afidavit bagi permohonan tersebut. Memandangkan ada permohonan daripada pembelaan untuk memindahkan prosiding kes ini ke Mahkamah Sessions lain, saya mohon permohonan ini didengar terlebih dahulu. Saya percaya tiada bantahan daripada pihak pembelaan, katanya. Peguam M Puraveran yang mewakili Daim menegaskan perkara itu. Sementara itu, pada prosiding sama, Low memohon supaya permohonan Daim dan istrinya Toh Puan Naimah Abdul Khalid untuk merujuk isu pelembagaan ke Mahkamah Tinggi didengar bersama. Bagaimanapun Azura memutuskan supaya permohonan Daim untuk memastikan atau memindahkan kes ke Mama Station lain didengar terlebih dahulu pada 4 Julai dan menetapkan tarikh sama untuk pengurusan kes pasangan itu. Daim memfailkan permohonan untuk memindahkan kes pada 7 Mei lalu atas alasan antaranya terdapat kemungkinan berlaku ketidakadilan dan prejudis terhadapnya. Kerana kes Naimah juga didengar di hadapan hakim sama iaitu Azura. Pada 29 Januari lepas, Daim atau nama sebenarnya C, Abdullah Daim Zainuddin, 86 tahun, mengaku tidak bersalah atas pertuduhan gagal mematuhi notis dengan tidak mengistiharkan harta termasuk beberapa kenderaan mewah syarikat dan hartana di sekitar Kuala Lumpur, Selangor, Pahang, Negeri Sembilan, Perak dan Kedah. Naimah pula berusia 66 tahun didakwa pada 23 Januari atas satu pertuduhan gagal mematuhi notis dengan tidak mengistiharkan harta termasuk Menara Ilham dan beberapa hartana di sekitar Kuala Lumpur dan Pulau Pinang. Mereka didakwa mengikut Seksyen 36 dalam Kuruan 2 Akta Seruhan Jaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009 yang membawa hukuman penjara tidak melebihi lima tahun dan didenda maksimum seratus ribu ringgit jika sabit kesalahan. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Ikut terus ulasan sebas ini. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazelin Unity Channel. Ini keputusan terkini kempen PRK KKB di Selangor. Nampaknya Adun Bersatu turun sendiri ke untuk membantu calon Pakatan Harapan apa sudah berjadi dengan Parti Bersatu sehingga adun mereka sendiri turun membantu lawan di PRK Kuala Kubu Bahru bekas Ketua Badan Pimpinan Bersatu Selangor Datu Abdul Rashid Ashari turun padang menyokong kempen kerajaan perpaduan bagi pilihan raya PRK Dewan Undangan Negeri Kuala Kubu malam tadi. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Selat Kelang yang menyatakan sokongan kepada pentadbiran Menteri Besar Selangor, Datu Seri Amiruddin Syari itu berucap di pentas ceramah isu semasa di sekitar Batang Kali di sini. Beliau berkata keputusan membantu kempen calon Pakatan Harapan PH Pang Shou Tao dibuat selepas mempertimbangkan tiada sebarang peruntukan dalam Perlembagaan Bersatu yang menghalangnya berbuat demikian katanya ia juga didorong pencapaian kerajaan negeri yang mentakbir selangor secara berkesan selain berpendapat Shou Tao boleh menjadi wakil rakyat yang baik jika diberikan mandat pada Sabtu ini saya sudah buat semakan ke atas Perlembagaan Bersatu tiada apa-apa klausa atau peruntukan menyatakan ahli boleh diambil tindakan jika menyertai ceramah di mana-mana. Mereka boleh pecat saya jika saya keluar daripada parti dan menyokong pihak lain tetapi tiada peruntukan yang menghalang saya daripada berceramah di mana-mana sama ada bersat bersama perpaduan maupun bersatu sebab ini saya berani datang saya juga tidak kisah jika Perikatan Nasional PN mahu menjadikan kehadiran saya malam ini sebagai kempen mereka. Silakan, tiada masalah. Katanya sambil menambah, Ahli Parlimen Tanjung Karang, Datu Dr. Zulkifli Hanapi turut membuat membantu kempen kerajaan perpaduan di sekitar Kuala Kubu Bahru. Sebelum ini, Abdul Rashid dilaporkan mengistiharkan sokongan kepada kepimpinan Amiruddin dan mengakui dia dibuat dengan rela hati tanpa sebarang paksaan selepas meneliti ucapan Sultan Selangor yang memuji pentadbiran kerajaan negeri berada di landasan tepat demi kemajuan negeri dan kesejahteraan rakyat beliau berkata langkah itu juga dibuat akibat beberapa siri tindakan perikatan nasional termasuk terutamanya perikatan nasional Selangor yang didakwa berdiam diri terhadap tuduhan dilontar kepada raja-raja Melayu. Dalam perkembangan lain, Abdul Rashid berkata pihaknya belum menerima sebarang notis daripada Bersatu susulan tindakannya menyokong pentadbiran Amiruddin selain menegaskan bersedia menerima keputusan parti. Katalah lembaga disiplin Bersatu menyatakan saya bersalah dan pecat saya mereka cuma pecat keahlian dalam bersatu bukan jawatan ahli Dewan Undangan Negeri kuasa untuk mengosongkan kerusi adun adalah di bawah yang dipertua Dewan Undangan Negeri justru mereka bersatu perlu menulis kepada yang dipertua untuk meminta saya mengosongkan kerusi tetapi kalau dikatakan tak boleh tak bolehlah kata beliau sebab sudah ada duluan kes di Sabah membabitkan empat adun lebih kurang macam saya Dengan kes mereka ketika itu dibawa ke mahkamah dan hakim menetapkan Ia bukan bidang kuasa mahkamah sebaliknya yang dipertua Dewan Undangan Negeri Saya rasa duluan kes di Sabah ini menyebabkan mereka tidak mengutus apa-apa notis kepada saya Justru saya akan meneruskan tugas sebagai adun selat kelang seperti biasa kata beliau lagi Sekian dulu untuk kali ini Jangan lupa tinggalkan komen anda Ikuti terus ulasan selepas ini Salam sejahtera Terima kasih kerana bersama dengan saya Di Nazelin Unity Channel Daulat Tuanku Daulat Tuanku Ini Titah Pemangku Sultan Johor Baginda kata Titahkan Jangan guna agama sebagai alat politik Sudah banyak kali Institusi diraja Bahkan raja-raja Melayu Mengingatkan supaya agama tidak dijadikan bahan atau alat dalam politik kerana ianya akan menen, menyentuh isu tiga hari yang amat sensitif di negara ini jadi ramai netizen bahkan kita setuju bahawa apa yang disorkan apa yang diingatkan apa yang dititahkan oleh Kebawah duli yang maha mulia uh, pemangku Sultan Johor supaya jangan guna agama sebagai alat politik Patut diingati dan diambil berat oleh semua ahli politik yang ada di Malaysia. Pemangku Sultan Johor, Tunku Muhammad Ismail, memberi amaran supaya ahli politik negeri ini tidak menggunakan agama sebagai alat politik mereka. Tunku Mahkota Ismail bertitah, setiap ahli Dewan Negeri juga perlu sentiasa menjaga imej masing-masing sebagai wakil rakyat yang dilantik kerana mereka mempunyai tanggungjawab memelihara kredibiliti institusi Dewan Undangan Negeri Dun Johor saya tidak mahu ada seorang pun ahli politik di Johor yang sewenang-wenangnya menyebabkan sentimen perpecahan rakyat tulis baginda lagi polis harus menjadi alat untuk menyatukan semua pihak bukan memecah belahkan bangsa Johor. Jangan sesekali gunakan agama sebagai alat politik titah baginda lagi. Baginda bertitah demikian ketika diminta ketika merasmikan pembukaan persidangan ketiga Dewan Undangan Negeri Dun Johor ke-15 di bangunan Sultan Israel di sini hari ini. Dalam pada itu, Tunku Mahkota Ismail turut memuji ahli dewan-dewan negeri Johor yang kini semakin matang dan profesional dalam menjalankan tugasan mereka atau tanggungjawab mereka. Saya ingin mengucapkan sabas dan tahniah kepada semua ahli dewan undangan negeri Johor kerana kini lebih matang dan lebih profesional dalam menyampaikan perkhidmatan kepada rakyat seterusnya tidak merencatkan ekonomi negara ini walaupun mempunyai ideologi dan fahaman politik yang berbeza tulis baginda saya ingin mengingatkan setiap pemimpin Johor untuk sentiasa mengutamakan kepentingan rakyat dan setiap tindakan dan keputusan tanggungjawab anda untuk memastikan semua program dan projek yang dijalankan mempunyai impak positif kepada kesejahteraan bangsa Johor titah baginda lagi. Sementara itu, Tunku Mahkota Ismail turut mengingatkan sama ada semua pihak tidak mempunyai tidak semua pihak tidak mengambil mudah isu sensitiviti agama demi menjaga keharmonian di negeri ini. Baginda bertitah penguatkuasaan undang-undang yang lebih tegas perlu dilaksanakan bagi membendung perkara yang mengganggu keharmonian dalam kalangan masyarakat dari berulang di masa hadapan. Ini adalah peringatan pertama dan saya harap yang terakhir. Jangan diulang perbuatan sama yang hanya akan meruntuhkan keharmonian bermasyarakat di Johor titah baginda lagi. Sekian untuk kali ini ikuti terus ulasan selepas ini.